Okey, Assalamualaikum. Dalam video pendek ni saya nak terangkan tentang single slit, soalan berkaitan single slit. Kalau boleh nampak pada skrin kita ni, ini adalah soalan berkenaan single slit yang mana dia bagi kepada kita 10 cm. So, inilah jarak 10 cm, iaitu saya punya D. Distance between single slit and single slit dan juga skrin. Okey, yang pertama sorry. Kemudian width, slit of width, inilah dia A kita. A kita nilai dia adalah 5 mikro. Okey. Dan wavelength of monochromatic light yang saya gunakan ni adalah lambda dia sama dengan light yang akan bergerak melalui halangan ini dan mengalami diffraction ni. Lambda dia 5.9 dan 10 kuasa negatif 7. Okey, fine. Sekarang kita nak cari angular separation between the first and second minima. So, sekarang ni nak cari theta lah. Mungkin formula bagi theta ni mungkin tak ada, tapi ada beberapa formula yang memang awak perlu hafal juga. Dan bila melibatkan minima, kalau awak tengok dalam kita punya list of formula yang saya bagi dalam table tu, saya ada D sin, bukan D D tu dari untuk yang double slit, saya tukar A lah. A sin theta equal to n lambda. Ini untuk minima, untuk destruktif. Sekarang ni kita cakap tentang minima. So, apa yang kita nak sekarang adalah theta. Kalau saya kata tentang theta 1, n sama dengan 1 lah. Kalau theta 2, n sama dengan 2. Dalam kes ini sebenarnya untuk A ni, kita nak cari theta 2 minus theta 1. So, kalau awak nampak kat sini, sudut daripada tengah, itu theta 2, tolak dengan theta 1, dia nak baki sudut theta 2 tolak theta 1. So, ada difference between the angle. So, theta 2 tolak theta 1 sama dengan, saya kena carilah, iaitu inverse sin bagi n lambda over A tolak n lambda over A dengan nilai n yang berbeza. Nilai n yang berbeza. N ni kita letakkan 2 untuk theta 2. Ini n sama dengan 1 untuk theta 1. So, saya dapat sin, inverse sin bagi lambda over A dengan tolak dengan inverse sin bagi 2 lambda over A. So, saya dapatkanlah nilai dia. Okay. So, lambda saya tadi, saya keluarkan kalkulator saya sekejap. Okay. Lambda saya 5.9 darab 10 kuasa negatif 7 bahagi 5 darab 10 kuasa negatif 6. So, saya dapat 6.77 tolak dengan inverse sin 2 darab 5.9 darab 10 kuasa
negatif 7 bahagi 5 darab 10 kuasa negatif 6. 13.65. Oh, saya minta maaf, saya tersilap masukkan ni tadi. Ini sepatutnya 2 lah sebab theta 2 ni N1. So terbalik lah. Saya minta maaf, mana boleh kecil tolak yang besar, minta maaf ya. So saya dapat positif 13.65 tolak 6.77. Inilah jawapan kita, iaitu 6.88 degree. Itulah theta 2 minus theta 1 saya. Okey, itu yang pertama. Seterusnya, soalan. Sekejap ni saya tengok jawapan 6.88. Okey, itulah. Tak ada masalah. Untuk B, what is the width of the central bright fringe? Tadi saya pun ada bincangkan sedikit tentang formula dia. Formula ni datang daripada the dark fringe punya Y1, tapi kita darabkan dengan 2 sebab width dia adalah Y1 darab dengan 2. Itulah kita punya width of central bright, iaitu jarak daripada yang atas ni sehingga yang paling bawah ni lah. Okey, so untuk B, kita ambil formula dark fringe tadi. Dark fringe saya Yn sama dengan N lambda D over A, where N equal to 1. Okay, so width central bright adalah 2Y1, iaitu sama dengan, nilai dia 2Y1 sama dengan Y1 adalah 2 darab dengan Y1 1, lambda adalah lambda saya tadi nilai dia 5.97 darab 10 kuasa 5.9 darab 10 kuasa negatif 7 ya. D besar saya adalah 10 cm. A saya adalah 5 mikron. So saya dapatlah width saya 2 darab 5.97 5.9 darab 10 kuasa negatif 7 darab 10 darab 10 kuasa negatif 2 bahagi 5 darab 10 kuasa negatif 6. Jawapan kita adalah 0.0236 meter ataupun sama dengan 2.36 cm. Okey, selesai soalan B dia, soalan B kita. Dan yang terakhir, how many dark fringes are found on the screen? Masih lagi tentang dark. So saya nak cari apa? Saya nak cari sekarang berapakah N yang boleh wujud. So daripada formula untuk dark A sin theta equal to N lambda, supaya dia jadi paling maksimum. Okey,
saya punya sudut tak boleh lebih daripada 90 darjah. Maksud saya adalah, cuba awak tengok pada gambar saya ni, A sin theta ketul N lambda tu untuk half of the screen tau. Warna biru ni untuk half of the screen. So sudut saya 90 darjah, tak boleh lebih, kurang tak apa. So kalau saya nak cari, saya kena cari yang atas ni lah. Maksudnya saya cari yang atas, kata saya dapat 5, total dark fringes saya kena darab dengan 2. Formula apa saya nak pakai? Formula A sin theta equal to N lambda. Dan sudut ini tak boleh lebih pada 90, sebab kalau 90 tak terhasil lah. Dia kena kecil atau sama dengan, sebab dia melibatkan sudut sin theta. Formula ini datang daripada diagram yang hypotenuse theorem ni. Okey. So saya dapat A hentas sama N lambda, ini formula kita. Dan saya tahu bahawa sin theta saya mestilah sin 90 darjah. Maksudnya theta mesti kecil atau sama dengan 90 darjah. So saya dapati N lambda over A saya iaitu sama dengan sin theta. Iaitu sin theta saya sama dengan 1 lah. 1 kecil atau sama dengan N lambda over A. Dapat macam mana yang ini? Disebabkan saya punya sudut 90 darjah, sin 90 darjah adalah sama dengan 1. Dia mestilah kecil atau sama dengan 90. So N lambda over E mesti kecil atau sama dengan 1. N lambda, saya ulang balik, saya ubah balik ni sikit, saya dah matematiknya. Mungkin saya buat matematiknya macam ni. 1 N lambda over A mesti kecil atau sama dengan 1. So N kecil atau sama dengan A over lambda. Sebab apa jadi macam ni? Sebab N lambda over E mesti kecil atau sama dengan 1. Because sin 90 darjah paling maksimum adalah equal to 1. So dapatlah N kecil atau sama dengan A saya tadi 5 darab 10 kuasa negatif 6 bahagi 5.9 darab 10 kuasa negatif 7. Jawapan saya adalah 5 darab 10 kuasa negatif 6 bahagi 5.9 darab 10 kuasa negatif 7. Saya dapat 8.47. Dia mesti kecil daripada 8.47. So 9 belum wujud lagi dah, because saya nak ambil yang lebih kecil daripada 8.47. So saya dapat N sama dengan 8. Bila awak dapat N sama dengan 8, disebabkan A sin theta adalah melibatkan half of the screen ke atas sahaja. Kalau 8 dah wujud dekat atas, 8 wujud dekat bawah. So 8 tambah dengan 8 adalah 8 kali 2. 8 lagi dark fringe kat bawah rupanya yang boleh terhasil. So berapakah saya punya number of dark fringe? N sama dengan 8 kali 2, iaitu 16 dark fringes. So 8 kali 2 dark fringes yang terhasil.
Okey, itulah dia soalan bagi soalan nombor 8. Soalan A, nak cari beza antara sudut untuk theta 2 dengan theta 1. Soalan B, nak cari lebar bagi bright fringes at the center. Dan yang ketiga, nak cari berapakah N yang terhasil ataupun berapakah dark fringes maksimum yang boleh terhasil. So, saya dapati daripada A sin theta equal to N lambda over A mesti kecil sama dengan 1 sebab theta kecil atau sama dengan 90. Ya, saya dapat N sama dengan 8, saya dapat dengan 2 sebab 8 untuk the upper side, another 8 adalah untuk the lower side. Itulah di antara soalan bagi soalan single slit kita. Okay, thank you very much. Assalamualaikum.